Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Uh, terus dengan Ramadan Karim. Kullu a'wa antum bikhair. Mudah-mudahan dapat kita sempurnakan dengan baik la'allakum tattaqun hingga sampai capai ke darjat ketakwaan berAllah Allah SWT uh, sejak komen-komen saya beberapa hari ini di antara yang paling hangat ialah isu Rohingya. Keramai yang berpendapat kita ini terlalu lunak kepada orang asing, uh, nak pergi warga negara, banyak fake news yang terbabit dengan tuntutan rohia kununya menuntut menjadi warga negara. Uh, saya harap kita jaga batas uh, akhlak kita dan teliti berdasarkan fakta. Ya? uh, Rungia ini adalah uh, dan, dan saya rojok beberapa soalan uh, Tambahan yang ditanya Oleh uh, atau kritikan Yang dibuat oleh uh, Airil Ariel Rafael Safizan Muhammad Adam Islam Jamhari Ali Kamsani Ali dan kalau tak salah uh, ratusan yang yang komen uh, ramai juga yang uh, menyerang saya mengatakan mengapa saya harus memberikan Uh, ya nak bela nasib Rohingya sedangkan rakyat kita susah. Saya tidak bela ya selain daripada apa yang kita fikir munasabah Ada sebuah buku The Rohingyas yang baik yang ditulis oleh uh, Azim Ibrahim uh, dari UK uh, Inside Myanmar Genocide. Iaitu disebut di sini pembunuhan beramai-ramai yang berlaku. Nah, dia sejarahnya mulanya mereka bergantung dengan harapan eh, NLD eh, di bawah pimpinan Aung San Suu Kyi itu akan membela mereka ya nah, tetapi ternyata dalam buku-buku begini tentang Aung San Suu Kyi langsung tidak diperkira kedudukan golongan eh, Rohingya atau eh, di rantau kawasan Rakhine mereka adalah penduduk eh, Burma asal ya dah lama beratus tahun tetapi dalam sensus tahun 2014 ya itu di, di kerajaan Burma menetapkan Rohingya ini sebagai etnik Bengali mai dari Bengal dia tak mau terima bila dia tak iktiraf mereka itu sebagai Rohingya anak tempatan pilihan raya 2015 pun dia tak boleh mengundi kemudian mulalah tekanan-tekanan, tentu je bila begitu mereka mula mengkritik dan membantah. Bila membantah, mereka itu diserang, perkampungan mereka dibakar, wanita dirogol, anak-anak di -anak dipenjarakan dan ramai yang terbunuh. Itu yang menyebabkan mereka lari keluar. Sudah ada kezaliman penindasan ke atas sebahagian besar umat Islam di Myanmar, yang menyebabkan mereka terpaksa lari keluar, jangan hina mereka, jangan dera mereka lagi, ya? bukan kita pilih, bukan kita mengajak mereka ya? saya setuju, sebab itu daripada awal, kita me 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 mengkritik kerajaan dulu, ya? saya ingat lagi sebagai pembangkang, kerana tidak bantah dengan keras uh, tentang kezaliman ini dan minta ASEAN berdiri Dia ASEAN nampak membeku diam Masa angkusan suci dulu pun ya, ang, um, Yang ASEAN sebut hanya Constructive criticism Kita cara kritik, cara konstruktif Akhirnya bila Eropa, Amerika bantah Barulah kita turut bantah Ini jiran tetangga kita Menzalimi sebahagian daripada penduduk Dan kita katakan Kita tidak harus campur tangan Dalam isu dalam negara Jadi sekarang ini Rakyat kita marah kerana ada yang susah tetapi ini bermakna um, Kita harus ada tindakan Kita ingat dulu Ini jadi isu politik Masa pakai harapan perintah UMNO dan PAS adakan perhimpunan besar Nak bantu uh, Rohingya Ada yang bagi, nak bagi kerakyatan sementara kepada masyarakat Rohingya Atas nama Islam Atas nama jihad ini masih buka mata dunia Kita tuntut itu Bukan main hebat Sekarang kita bincang tak boleh kerana ini orang-orang pelarian yang tak patut diberikan hak. Saya nak beritahu tak timbul soal jadi hak warga negara. Orang yang pelarian jangan tenggelamkan kapal mereka. Ataupun janganlah sampai mereka terpaksa lagi sampai terbunuh. Mati kelaparan atau mati tenggelam. Kita harus beri perlindungan dalam batasnya sementara beri uh, bantahan yang kuat kepada kerajaan Myanmar bagaimana boleh mengusir rakyat mereka Bangladesh tak mampu lagi dah menampung begitu banyak kita pun bantu dulu kok bazar dengan rumah sakit khas untuk mereka tetapi ini bukan penyelesaian jangka panjang cuma sekarang ini terdesak saya harap janganlah kita hilang kemanusiaan kita ya. kita pun susah ada batas kita boleh bantu ya. orang perang pemenya Syria ya, berjuta lagi kesempatan Apa yang Taib Erdogan lakukan? Ya, dia bagi perlindungan hampir 3 juta hingga 4 juta orang. Kemudian dia kata ini ada batas kami. Dia marah. Uh, ini bukan saja Syria, Assad yang menindas. Dia juga tegur Eropah yang tidak bantu dan tidak terima pelarian itu. Jadi kita boleh lakukan dengan cara yang sedemikian. Tak boleh kita umpamanya usir mereka, segar mereka um, mati tenggelam ataupun mati kelap kelaparan. Kita juga ingat dulu ya, ini digunakan untuk politik juga. Ada yang ter terkambus mati. Ingat kita buat siasatan, ya, yang terkambus mati dijadikan hamba abdi, dijadikan pekerja-pekerja um, kelas rendah yang ditindas. Jadi saya sementara saya uh, faham kegelisahan sebagai rakyat kita Uh, kita jangan berikan lebihan jangan bermuka-muka beri muka kepada mereka lebih tetapi soal kemanusiaan soal itu kita harus pelihara tak boleh uh, kalau kita hidup sengsara ditindas negara sendiri oleh satu pemerintahan pemerintahan tentera junta yang zalim maka kita harus berikan pertimbangan kemanusiaan angsan suci yang dianggap hero besar itu bila dia jadi pemimpin dia juga khianati amanah itu dan sekarang bila ditanya saya ingat lagi dia dia pernah ditanya di uh, satu satu uh, peribunan dunia uh, dia jawab dia tak, dia, dia tak mampu jawab selain dia menyatakan bahawa mereka ini bukan penduduk uh, negara kami mereka ini hanya uh, Bengali dan status dia pun tak mau diterima sebagai hak sampai begitu di negara sendiri. Jadi saya harap saudara fahamlah ya. Janganlah um, anggap saya ini apa ni <tell> terlalu simpati kepada orang asing. Uh, tapi jangan pula daling sama sama dengan penjenayah, penindas, zalim di Burma anggap mereka ini semuanya pengganas, semuanya orang yang seperti hamba abdi, boleh dirogol anak mereka, boleh dibunuh dan boleh dibakar kampung mereka. Baik. Yang yang berikut ialah soalan-soalan yang terkait dengan isu perkeso dan KWSP uh, yang banyak dibangkitkan tempoh hari. Uh, juga ada yang katakan ini hak mereka, duang mereka. Buatlah perkeso badan yang ditubuh, lembaga ditubuhkan itu jaga kepentingan pekerja. Bila ada masalah covid Selain daripada perlu kita bantu mereka uh, untuk kesihatan kerajaan menetapkan ambil wang perkeso dan bayar itu yang dibantah oleh kesatuan sekerja saya hanya mengambil pandangan kesatuan sekerja minta kerajaan pertimbangkan umpamanya KWSP ya. ada yang bangkit umpamanya uh, Zack MN Tuan TWZJE Steve Chong Ray Rasik Hadiah Zee Eja Di antara yang bangkitkan soal-soal KWSP dan Perkeso um, Saya terima baik ya, teguran itu uh, Dan pandangan uh, Menghormati hak mereka Memutuskan, itu wang mereka tepulah mereka mesti nak buat apa, tapi kena ingat KWSP Ada kenyataan uh, Beberapa hari yang lalu Oleh um, Pengurus uh, KWSP Tunku Ali Zakri Yang mengingatkan Dan memang benar Kalau ikut peruntukan undang KWSP itu Simpanan hari muka Orang kata ialah hak mereka Nak belanja sekarang Tapi dia peringatkan Seperti mana saya ulang dahulu Iaitu 71.4% Yang bekerja sendiri ini Hanya mampu Menyimpan setakat sebulan simpanan dia ya? Maknanya kalau saya, dia bersara besok Ada wang sebulan beli hidup Wang itu nak diambil sekarang Jadi apa jaminan masa depan mereka Dan kata dia 82.7% yang bekerja dengan sektor swasta Itu simpanan mereka itu cukup Hanya sekadar hampir 2 bulan kita pernah ingat ni eh, jaminan mereka setelah mencecah umur 60-an 70-an nak hidup dengan simpanan begini akan menjadi masalah. Jadi sebab itu kita harap sementara kita setuju um, dengan pendapat saudara mengatakan hak saudara tapi kita peringatkan seperti yang disebut dalam uh, oleh kenyataan uh, KWSP sendiri memperingatkan supaya jangan kita abaikan masa depan kita sendiri kerana kesesakan kini kesesakan kini itu harus ditampung sebahagiannya oleh kerajaan hari ini baik tajuk-tajuk yang soalan-soalan uh, dibangkitkan juga sekarang um, uh, saya nyatakan soalan dulu Christopher Nicholas eh? curious as to why many Malaysians are short of food and other basic stuff when for all Malaysians, Malaysian stimulus package was delivered by the government. Now uh, let me summarize this to say that if uh, the, the funds are of course not adequate but what has been highlighted as a major controversy is even the 100 ringgit package per person has come to our notice what is given only 85 ringgit now we have another case what is given is only 45 ringgit the minister says well cost um, of uh, transportation service etc but this is utter nonsense we have thousands of ngos individuals giving their service and giving uh, the providing the food at full liberty and and the uh, full service with no cost um in terms of transportation etc etc so i think uh, to take 15% 20% in many cases 50% as transportation cost is clearly to me ridiculous and utterly corrupt and unacceptable jadi yang dan yang dibangkitkan oleh Saudara Christopher itu ialah tentang agihan uh, bantuan makanan, jabatan uh, kebajikan masyarakat um, uh, tidak uh, menerima kenyataan bahawa nilai itu rendah tetapi um, ahli parlimen dan dewan negeri yang melihat sendiri itu ternyata sumbangan ditetapkan itu tidak setimpal. Um, dan kadang-kadang bakul makanan yang patut RM100 yang diberi bukti baru ini di lembah pantai Kosnya RM85 dan ada yang lain lebih rendah Alasan konon kos pengangkutan dan sebagainya bagi saya tidak mensabar Nak ambil untung janganlah ambil daripada menjadi, menjadi lintah darat yang mencekam, mencekik orang miskin ini yang berlaku dan ini yang kita elakkan. Jadi orang kata ini oh ini jadi politikan politikan. Ini kadang masalah juga bagian kita. Dia beri kepercayaan itu percayaan penuh tanpa soal tanpa kritis. Jadi sebab itu wang rakyat ini mesti dipulangkan dengan baik. Janganlah ambil kesempatan dalam kesusahan. Saya sebut uh, beberapa hari yang lalu tentang membina mahligai atas pusara. Ini pepatah Melayu cukup dalam maknanya kita nak diri mahligai atas pusara rakyat ha, baik sudah bayangkan umpamanya kalau dalam soal ini dalam soal makanan ini kalau tanpa NGO dan individu yang kes uh, Ustaz Abid Liu berbagai lah, ini orang yang bantu ini tanpa kos yang besar yang dibuat oleh sesetengah uh, pihak yang bertanggungjawab dalam kerajaan. Jadi kalau tidaklah dengan NGO dan individu dan jantung kuasa masjid, jantung kuasa surau, sudah bayangkan parahnya kesan kepada rakyat. Baik. Soalan berikutnya juga dari Christopher Nicholas tentang sesi parlimen itu kos kos yang saya ingat minimal sebab cuma kursi itu diubah suai saja, bukan ubah suai kursi tapi dijarakkan uh, kosan parlimen. Parlimen itu ada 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 memang sedia ada bukan ada kos tambahan um, dan tentunya memang ada melibatkan sedikit kos tetapi saudara ini soal um, imbangan kuasa kalau kita beri kuasa dan tidak pertikai, tidak persoal, tidak tanya Maka ia akan membawa kepada penyalahgunaan kuasa eh? Kita tengok bentuk makanan Tapi ini soal perlembagaan Sidang parlimen ini tuntutan perlembagaan Tuntutan undang-undang Dia ada rang undang-undang perbekalan Yang mesti diluluskan sebelum kita belanjakan Itu undang-undang negara ya, Berikutnya apakah yang diperjuangkan oleh keadilan uh, kerana dikaitkan dengan apa yang dibuat oleh kerajaan yang sebelumnya yang beri kepada keadilan uh, mansuhkan saya uh, dalam keadilan tapi saya tidak dalam uh, kerajaan ya. dan kalau saya uh, teliti ucapan saya di parlimen uh, ada yang mengatakan, oh Anwar sekarang baru cakap seorang miskin amboi, sampai hati saya cakap begitu, saya masuk penjara kali pertama uh, tahun 74 itu so isu baling isu rakyat miskin dibaling jadi dimasuk ISA kerana perjuangkan rakyat miskin dibaling tapi bukan soal peribadi ni eh tapi soalnya uh, di parlimen walaupun sebagai Ahli Parlimen Perdiksen sebiasa saya bagikan supaya beberapa peruntukan ini ditambah kita tentu masa itu merasakan cermat dan bertanggungjawab tetapi tidak benar kalau kita batalkan semua tapi memang betul ada yang dikurangkan dan kita telah menzahirkan pandangan kita ramai mempersoalkan mengapa saya tidak bawa kes undang-undang terhadap tuduhan dilemparkan uh, kalau dulu kita bawa juga walaupun bagilah bukti apapun kalau badan kehakiman masa dulu tu kalah semua ya. Yeah. sebab itu UN rapetua tentang independence of the judiciary memutuskan kita ini badan kehakiman kita tidak bebas sebab itu ada surah di Raja mengenai penyalahgunaan kuasa badan kehakiman dalam isu yang disebut korek-korek-korek di mana seorang peguam boleh mengarah dan menulis keputusan bagi pihak hakim tertinggi negara kita. Ini semua dalam suruh, laporan Suruhanjaya Jaya Diraja. Uh, tetapi dalam pada itu pun saya bawa, saya ingat tak kurang daripada berbelas kes terhadap uh, menteri, terhadap uh, sesiapa yang memfitnah. Banyak kes-kes yang juga saya menang. Ada kes yang saya menang um, dapat ganti rugi 1 juta ringgit Tapi saya pulangkan balik uh, untuk kos dan juga untuk derma Ada kes yang saya menang 400 ribu ringgit kos saya dipukul oleh mantan ketua polis negara Dan wang itu pun saya berikan kepada mangsa-mangsa ISA Jadi um, saya boleh Tapi dalam kalau kes rojok kepada kes Ustaz Hadi Awang ini Um, saya memang memikirkan sekarang saya tidak mahu panjangkan Sekarang saya tidak mahu salah faham saya berbeza pendapat dengan beliau Saya tidak mahu jadi masalah saya de Pribadi dengan keluarga PAS Tapi walaupun uh, Pasukan peguam mencadangkan supaya tidak akan diambil Saya belum buat keputusan Jadi kalau mengatakan saya tidak mengambil keputusan Kalau saya nak ambil ni Takkan hari-hari orang maki saya Takkan hari-hari nak ambil kes mahkamah cukup lah. Semua kita ajak bulan Ramadhan mubarak ini kita istighfar kepada Allah Subhanahu Wataala masing-masing bon doa supaya dapat diperbaiki, dapat di tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wataala. Dulu PH kata banyak hutang, sekarang ini wang ada untuk rakyat untuk COVID 19 Ini Terima kasihlah soalan dari saudara Mazlan ya. Tapi saudara harus tahu dulu sekarang hutang lagi banyak. Ya. Uang Wang boleh dikeluarkan. Kita boleh pinjam. Kalau keadaan macam sekarang ni terdesak, orang tak cukup makan, kita kena belanjakan. Saya setuju. Ya. Tetapi bukanlah 250 bilion. RM250 bilion ni termasuk ke wang perkeso, wang KWSP, wang ini yang dibangkitkan tadi ini wang simpanan kita ya. tetapi wang dibelanjakan ada di sekitar 25 dulu di dalam uh, PH masa Menteri Kewangan Guan Ik ada paket rangsangan 22 bilion jadi ada tambahannya jadi kita, kalau katalah 25 ni tak cukup, orang masih terdesak, tak ada kerja Uh, pengangguran meningkat dan uh, makanan susah bagi ramai banyak keluarga maka kita terpaksa tambah, kalaupun terpaksa berhutang kali ini tanggungjawab kerajaan soal keselamatan makan minum, basic rakyat ya. jadi um, bukan maknanya kita ada wang sekarang kita hutang lagi banyak dah triliun dah, triliun ringgit triliun ni sampai tak boleh kira dah ya. dah lebih daripada triliun Jo Zainal tanya pasal zakat Mengapa rizab zakat ini beratus juta Tetapi masih tidak diberikan kepada orang-orang miskin Ini urusan kerajaan negeri Ada yang telah menguruskan baik Yang semampunya ya, eh, Tetapi saya seperti mana saya bangkitkan Pandangan saya tentang zakat ini agak keras sedikit ya. Ini berdasarkan pandangan uh, zakat oleh Syekh Yusuf Qaradawi Yang juga disebut di dalam <coughs> yang yang bahasa Melayu pun ada uh, hukum zakat uh, oleh Syekh Usup Khardawi dan dia terangkan ini Di penting kita ialah mengapa kita harus lihat zakat itu institusi yang mesti dipertahankan dan diperkukuh ingat dalam perang redah Abu Bakar Siddiq radallahu an itu istihar perang terhadap orang yang mengaku Islam tetapi tak bayar zakat kerana seluruh tunggak institusi Islam itu roboh kerana tak prihatin terhadap masyarakat yang derita. Inilah sebabnya mengapa ia menjadi satu tunggak dalam hukum dan sistem Islam. Uh, dalam kupasan um, uh, zakat dalam Islam adalah sistem baru dan unik. Itu apa, bukan saja dari segi ajaran syariah itu daripada Allah SWT tetapi um, tentang uh, perlunya uh, kita patuhi uh, zakat uh, untuk umat Islam ini dengan pelbagai alasan ya dan um, Syekh Ghazawi menyebut tentang bagaimana uh, zakat dari umat untuk umat ini uh, mengutip komentar hadis Muaz di mana Rasulullah berkata ini daripada Syekh Muhammad Shaltut Al-Azhar ya Beritahu kepada mereka bahawa Allah telah mewajibkan sedekah atas harta mereka yang diambil dari orang-orang kaya lalu, di, lalu diberikan kepada fakir miskin di kalangan mereka Jadi tumpuannya itu adalah untuk menyucikan tazkiyah uh, Dan harus sampai kepada orang miskin Maksudnya dengan segera Maksudnya keupayaan sistem zakat itu mampu Ini kita sebut dalam kisah Zainal Omar Abdul Aziz tentang pengurusan negara dan kerajaan yeah, Bagaimana sistem zakat itu dalam masa singkat Dia jadi uh, khalifah 2 tahun 3 bulan Selesai masalah kemiskinan rakyat Kita kadang jadi Perdana Menteri puluhan tahun Tapi masalah kemiskinan, masalah penderitaan rakyat masih banyak Itu beda kerana pengurusan sistem per perintahan yang bersih Orang yang pemimpin itu tidak tamak haloba nak kayakan diri dia, kayakan kroni, kayakan anak pinak Maka rakyat terjejas Jadi sistem zakat itu adalah satu aspek penting dalam sistem ekonomi Sistem pemerintahan Islam Kalau sistem zakat itu diurus dengan baik, dengan cermat Jadi bagi saya kalau kita teliti pandangan Syekh Dr. Yusuf Al-Kharadawi Kita akan tahu bahawa Sangat penting zakat ini diurus dengan sangat cekap dengan kos yang paling rendah dan jangan lewatkan bantuan kepada fakir miskin. Eh <coughs> uh, harapan uh, ni tanya persoalan daripada saudara Arif ya. Uh, sidang parlimen. Uh, apakah akan ada perjumpaan uh, dengan uh, bila? diadakan perjumpaan. Surah Saifuddin Nasution maklum kepada saya bahawa perjumpaan akan diadakan awal minggu depan uh, untuk berbincang hal-hal yang tertentu. Tapi ini pandangan kerana speaker bebas dan tentu harus merujuk kedua-dua pihak kerajaan dan pembangkang sebelum membuat keputusan. Abdul Malik bertanya pengumuman uh, Tun Mahathir <coughs> dia akan duduk di blok pembangkang semasa sidang parlimen. Ini mengelirukan kena bersatu terdapat pihak kerajaan. ini satu apa, new normal ya. Perdana Menteri bersatu. kemudian Tun Mahathir bukan pakai harapan tapi duduk di kawasan pembangkang juga bersatu. Jadi dah jadi berdua sekarang ni. Jadi itu terserah pada mereka lah keadaannya tapi memang <coughs> kita lihat umpamanya pendirian masing-masing apakah um, uh, parti ini dapat menyelesaikan perpecahan yang ketara dulu dia kata keadilan ni pecah keadilan pecah-pecah sikit tapi keadilan tu masih blok satu besar dan masih kuat ya. jadi mudah-mudahan um, mereka pun begitu Wallahualam nur nawawi mengapa khazanah jual harta negara pada waktu harga jatuh khazanah sells 85 million tenaga shares for over 1 billion. Dan sini kena tanya eh <coughs> uh, Perdana Menteri ya. Yeah. Uh, mungkin kerja terdesak tapi terdesak lebih baik hutang daripada jual dalam keadaan harga merudum. Uh, kalau dulu masa harga agak bertahan sikit pun diserang habis-habisan apa ni um, ada an harapan sekarang ini mereka ulang bukan lebih baik lebih teruk lagi ya sekarang pasaran pasaran saham tu merudu merudu orang kata kita merudu ni maknanya jatuh langsai ke bawahlah tertera masalah ni sekarang juga kita pilih nak uh, jual maknanya harga pulangan tentunya lebih rendah tapi saya percaya Perdana Menteri dan Menteri Keuangan harus jawab Kalau perlukan wang Maka dalam keadaan sekarang ni Maka kita terpaksa berhutang Jadi tengok nisbah kos yang secara relatifnya Kalau kita mula jual aset penting negara dalam keadaan sekarang Negara tu betul-betul nampak akan bankrupt Dan kerugian kerana nilai aset sekarang jatuh Harga hartanah Uh, pasaran saham. Kita lihat dia pasaran saham, bagaimana uh, merudumnya sekarang. Saya tak kata jatuh. Dia kata jatuh. istilah oh, Melayu ni sedap ya. Uh, pahit berdengung. Jatuh merudum. Kona baring. Jadi dia gambarkan, dia bagi bahasa tu memang sakat. Ni. Ya, yeah. Pahit sama berdengung. Okey, baik. Terima kasih banyak. Sehingga kita ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.